dan mereka juga telah mengkaji kawasan-kawasan yang berisiko tinggi dan mereka telah pun membuat hazard mapping jadi daripada hazard mapping ini kita adalah gambaran di mana kawasan-kawasan yang berpotensi yang ada uh, masalah dan di sini kita boleh melakukan uh, uh, mitigasi kita pada masa yang sama juga jabatan uh, apa uh, JSG Jabatan Mineral Site Geoscience Mineral dan Geoscience. Mineral dan Geoscience juga hmm. terlibat dalam kawasan ini dan mereka melihat tentang apa kedudukan batu batuan dan ini ini merupakan kepakaran mereka so ada jawatankuasa ini yang telah pun uh, membuat kajian dan laporan mereka. Baik, dari segi langkah-langkah mitigasi yang diguna pakai di Malaysia tu apakah kita mampu menghadkan kemusnahan sekiranya berlaku uh, gempa bumi atau tsunami di masa akan datang? Oh, uh, yang uh, yang ini memanglah kita uh, sedang mengambil uh, tindakan dan ada banyak agensi lah yang telah membuat uh, kajian dan persediaan untuk menghadapinya. Dan uh, mengikut persediaan yang dibuat uh, dan especially bila kita dengar macam yang uh, Prof sebutkan tadi itu Kita uh, bukanlah menghadapi satu risiko yang uh, yang begitu besar mm -hmm. Jadi persediaan-persediaan yang dilakukan dan tindakan-tindakan uh, mitigasi yang buat uh, kita yakin kita dapat menghadapinya dengan baik, baik. Kalau, okay. kalau saya boleh tambah, uh, tsunami berlaku disebabkan oleh gempa yang sangat besar di laut Uh, kerana terangkatnya dasar laut maka air laut di dimampatkan dan ditolak sampai ke darat slot yang menyebabkan tsunami boleh me, melanda Malaysia hanyalah di antara di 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 utara Sumatera dan kita pernah berlaku pada tahun 2004 yeah. dan uh, kitaran untuk uh, sesar besar dan juga gempa bumi besar yang berlaku di situ uh, ahli sains telah meramalkan sekitar 250 tahun sekali. Jadi bila kita dah ada gempa, tsunami pada ketika itu, maka kita boleh harap 200 atau 300 tahun akan datang barulah tsunami yang lebih kurang sama akan berlaku di tempat situ. Dalam kajian kita, uh, walaupun gegaran uh, gempa bumi yang sangat besar berlaku dekat uh, Filipina Uh, tsunami yang bergerak daripada Filipin, Apabila sampai ke pantai timur uh, Dia sudah tidak lagi mempunyai tenaga Jadi pantai timur semenanjung Malaysia memang uh, Boleh dianggap uh, sangat luar biasa kalau berlaku tsunami Di Sabah dan Sarawak Boleh tetapi Intensiti tsunami dia Adalah sama seperti yang kita alami Di uh, Pulau Pinang dalam konteks uh, gempa uh, kita perlu melihat dalam dua konteks. Satu adalah infrastruktur awam. Di bandar-bandar, umpamanya kalau kita buat bangunan tinggi, kita buat jejambat dengan konkrit, maka uh, memang adalah disar disarankan uh, perkiraan gempa bumi diberikan perhatian. Tetapi sebahagian besar daripada rumah dibuat oleh orang kampung hmm. di tanah mereka sendiri. Uh, mereka tidak buat rumah mendapatkan uh, kelulusan daripada hmm. majlis daerah, pelan di diluluskan. Mereka buat dekat tanah satu hekar, dia boleh buat rumah. Hmm. Yang penting dekat sini ialah memberikan kesedaran kepada komuniti, masyarakat mereka berada di dalam kawasan yang ada risiko hmm. jadi kalau nak buat rumah berikan perhatian kalau kita boleh bantu macam manakah cara membina yang lebih selamat ha, itu saya rasa pendekatan yang mitigasi yang lebih ya. lebih baik dan untuk kita dan kita tak rasa majlis daerah pun tahu ka, uh, di mana terletaknya garis sesar aktif di bawah muka bumi di Sabah tu jadi uh, agensi yang manakah sepatutnya tampil ke hadapan memberikan nasihat mungkin kalau ada orang nak bina rumah kita boleh berbincang dengan orang-orang kampung dan sebagainya Ya, dia isu ini sebenarnya dia uh, lebih daripada isu rumah dan orang kampung. Saya fikir pembangunan yang berlaku di daerah sendiri, majlis daerah umpamanya mesti kontrol dan kawal daripada sekarang uh, untuk memastikan bahawa semua pembangunan yang kita buat ni boleh uh, tahan bila berlaku uh, gempa bumi kita kena bandingkan macam mana apa yang berlaku di Nepal baru, -baru ini hmm. dan gempa bumi yang kalau di Jepun di Jepun semua bangunan yang mereka buat tu dia dah ambil kira dia uh, supaya bangunan itu dapat kekal dan dapat bertahan bila berlaku gempa bumi manakala yang di Nepal tu macam Prof sebut hmm. tadi lah hmm. dia tak ada ambil kira semua perkara ini hmm. Kalau nak buat bangunan buat Kalau nak buat rumah buat apa yang nak buat kita laksanakan saja jadi bila berlaku gempa bumi kena pula gempa bumi yang berlaku berbaru ini memang sungguh kuat jadi kita nampak keruntuhan dan kemusnahan itu berlaku dengan begitu teruk sekali Manakala kalau di Jepun itu berlaku Bangunan itu boleh bergoyang macam mana pun mm -hmm. Lepas itu dia stabil balik dan dia steady mm -hmm. Jadi ini uh, saya rasa kena jadi satu budaya baru dalam pembangunan mm -hmm. Yang mana kita kena memastikan Khususnya macam di kawasan Ranau, di Sabah, mm -hmm. di Kudat mm -hmm. Yang Prof sebutkan tadi mm -hmm. Ini terpatutnya menjadi satu undang-undang dan peraturan yang kekal Yang tidak boleh tidak mesti dipatuhi oleh uh, semua mereka yang hendak membangunkan uh, bangunan di situ hmm. saya, saya nak menambah di Ranau, kita berhenti sebentar saja hmm. uh, Profesor, kita akan kembali selepas ini, kita nak tahu tahap kesediaan uh, negeri Sabah contohnya di kawasan okay. yang padat penduduk dari segi ketahanan bangunan di tempat yang padat penduduk eh. jadi kita akan kembali selepas ini teruskan bersama soal jawab hmm. saya bersama Soal Jawab malam ini, kita membincangkan gempa bumi Sabah serta ancaman gempa bumi terhadap Malaysia. Jadi sebelum kita berhenti rehat tadi, kita telah menidakkan ramalan sesetengah uh, pakar ataupun uh, ahli geologi dan jurutera yang meramalkan gempa bumi besar bakal berlaku di Malaysia dan ini tidak terkecuali Kuala Lumpur iaitu yang terletak di semenanjung Malaysia. Jadi kita dah menidakkan benda tu. Tapi apa yang saya nak tahu sekarang, uh, jika berlaku uh, di Sabah tempat-tempat uh, yang kita dah zonkan sebagai kawasan hazard tadi Adakah kawasan-kawasan di Sabah itu yang ada kepadatan penduduk yang tinggi dan apakah jenis kemusnahan yang tahap kemusnahan yang boleh berlaku sekiranya gempa seterusnya berlaku yang pada skala sederhana? Saya nak saya nak cerita sedikit pasal Kuala Lumpur. Setakat ini belum ada satu pun rekod uh, uh, gempa bumi sama ada kecil, uh, lemah atau sederhana di Kuala Lumpur, kawasan Kuala Lumpur. Memang ahli geologi telah mengenal pasti adanya satu sesar yang disebut sesar Kuala Lumpur. Tetapi selesai Kuala Lumpur ini tidak aktif. Berjuta tahun dia tidak pernah bergerak. Kuala Lumpur pada umumnya... Uh, ...bebas daripada kejadian gempa bumi di Kuala Lumpur. Tetapi gegaran pada bangunan tinggi... ...disebabkan oleh uh, gempa bumi besar di Sumatera... ...memang adalah uh, satu yang perlu diberikan perhatian. Tetapi Kuala Lumpur dasar Kuala Lumpur terletak di bawah batu kapur yang beralun dan kita tahu dasar dasar batu kapur dasar foundation of Kuala Lumpur sebahagiannya di bawah batu kapur itu boleh menimbulkan bencana-bencana uh, penurunan tanah uh, bukan disebabkan oleh uh, gempa bumi uh, di Sabah Memang kerajaan perlu memberikan perhatian yang tinggi di dua kawasan sekurang-kurangnya di Lahat Datu dan Tawau dan juga di Ranau. Dua kawasan ini telah memang uh, kita kenal pasti kawasan yang berisiko gempa bumi sederhana. Uh, kita perlu melihat daripada perancangan bandar dan desa uh, bagaimana kawasan-kawasan itu digunakan. Dan jika, mem, jika mula memikirkan bangunan-bangunan yang tinggi Maka uh, isu uh, reka bentuk berasaskan gempa bumi ini perlu diberikan perhatian uh, Di kota Kinabalu setakat ini belum ada tanda-tanda uh, Gempa bumi even yang berskala uh, lemah uh, Tetapi elok kalau Uh, Kota Kinabalu untuk bangunan-bangunan di masa akan datang memberikan tumpuan pada skala rendah. Kenapa Datuk cakap macam tu? Sebab kedudukan Kota Kinabalu hanya lebih kurang 50 km di jauhnya daripada uh, pusat daripada pusat uh, daripada gempa yang berlaku dekat Gunung Kinabalu. So, kalau kita lihat uh, beberapa sesak aktif itu kalau kita kita perhatikan jaraknya lebih kurang 20 30 jadi kemungkinan kalau ada gempa yang 5.9 lagi hmm. sebelah barat daripada Gunung Kinabalu mungkin gegaran dekat uh, Kota Kinabalu mungkin lebih kuat sedikit jadi uh, perlu memberikan tumpuan masuk saya bukanlah memberikan tumpuan yang sangat tinggi uh, janganlah abaikan isu kem kemungkinan gegaran akibat gempa bumi itu boleh melanda di uh, bandar uh, kota Kinabalu. Datuk, kalau berlaku di kawasan yang padat penduduk seperti yang kita bincangkan tadi, walaupun bangunan lima tingkat, apakah agensi uh, kita sudah bersedia untuk menghadapi keadaan itu? Ya, dia pada ketika ini memanglah jabatan jabatan perancang bandar dan Desa uh, mereka telah keluarkan garis-garis panduan tentang pembangunan-pembangunan yang apa sepatutnya dilakukan dan bagaimana ia perlu dilakukan dan semua ini ialah untuk uh, melihat pada bencana khususnya gempa bumi. Begitu juga jabatan Standard Malaysia mereka telah mengeluarkan apa kod uh, bangunan. Yang mana boleh digunakan untuk bertahan bila berlaku perkara-perkara seperti uh, gempa bumi ini. So yang ini memang telah pakai dan uh, memang uh, ada pada uh, ketika ini. Tapi adakah kod ini dikuatkuasakan ataupun uh, berbentuk optional kepada bangunan-bangunan baru mungkin selepas tahun 2012-2010? Bagaimana Dato'? Uh, dia sekarang kalau kita lihat uh, yang berlaku gempa bumi yang baru ni yang di Sabah ni Ialah satu kejutan yang diberi pada uh, semua uh, agensi yang ada. Jadi uh, dalam keadaan yang sedemikian kita memang tep, uh, mesti mematuhi kod ini dan implement benda ini hmm. dan uh, inilah satu cara yang terbaik untuk kita mengelakkan risiko bencana gempa bumi ini. Baik, agensi kerajaan serta pihak-pihak yang terbabit dengan operasi SAR contohnya pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia SMART, Jabatan Bomber dan Penyelamat Jabatan Pertahanan Awam. Kita mungkin sudah biasa dengan ancaman banjir, cuaca buruk, cuaca ekstrim dan sebagainya. Namun sejauh mana tahap kesiapsiagaan mereka untuk menghadapi lagi satu ancaman gempa bumi tahap sederhana seperti yang berlaku minggu lalu, Datuk? Adakah ya. kita mempunyai latih amal dan sebelum ini? Uh, sebenarnya sebelum berlaku gempa bumi di Sabah ini, di Kinabalu ini uh, ataupun di Ranau, uh, memang kita telah melaksanakan pelbagai latihan uh, bersiap sedia untuk benda-benda yang ekstrim, cuaca yang ekstrim dan juga bencana yang bentuk ekstrim dan salah satu persediaan yang kita buat pada tahun 2014 dan 2013 ialah penyediaan untuk menghadapi gempa bumi. Walaupun uh, kita lihat benda ni bukan benda yang serius, benda yang kita ada gegaran tremor yang kecil-kecil yang berlaku ataupun sederhana, but kita memang buat persediaan untuk berlaku gempa bumi. Dan saya pun uh, apa Perkiraan yang kita buat tu memang amat tepat kerana pada 2013 dan 2014 kita buat latihan ge ge bencana gempa bumi ni di Gunung Kinabalu sendiri. Dan bila kita buat latihan di Gunung Kinabalu tu kita memilih uh, tempat yang bernama Summit Plateau. Dan uh, memang kerana kita merasakan tempat itu ada risiko yang tinggi di kawasan bawah Summit Plateau tu dan kebetulan juga bila berlaku gempa bumi pada kali ini kawasan yang di bawah berhampiran itu merupakan tempat yang telah berlaku bencana yang paling buruk uh, semasa kita buat latihan itu pada 2013 dan 2014 bukan saja takat uh, MKN saja dia pasukan smart team MKN juga bergabung dengan apa uh, pertahanan awam bomba tentera polis dan semua agensi kita kita juga bekerjasama dengan pasukan mencari nyamat daripada Singapura dan Brunei di peringkat antarabangsa uh, masa kita buat itu termasuk yang kumpulan Malim Gunung ni mereka juga Baik. terlibat dengan kita hmm. dan mereka ini ada kepakaran dia sendiri dia sekala -se apa ceruk yang ada di situ mereka pakar jadi mereka terlibat dalam search and rescue yang kita buat tu dan memang latihan yang kita buat tu memang sungguh berjaya dan kemudian tahun lepas bila kita buat, kita juga dibantu oleh seorang pakar search and rescue daripada pasukan mencari milamat daripada Perancis dia memberi beberapa garis panduan dan dia wujudkan suasana mencari milamat yang kita memang praktik bersama, dan semua agensi daripada Malaysia dan juga daripada Brunei dan daripada Singapura dan sebab itu kita lihat pada kali ini bila kita buat mencari milamat tu, pasukan ini tidak menghadapi masalah yang besar hmm. sebab nak mencari tempat tu, pasukan Malim Gunung sudah ada. Baik. Mereka tahu mana ceruk-ceruk yang Malim nak Gunung pergi. Jadi Malim Gunung yang terlibat tempoh hari tu adalah mereka yang juga turun padang untuk latihan? Uh, itu saya tak pasti tak tetapi pasti. saya tengok latar belakang maling gunung ni, dia bukan setahun, dua tahun Baik. dia pengalaman buat kerja ni tujuh, lapan tahun, sembilan tahun dan memang dah lama itu kerja dia. Hmm. Jadi kemungkinan ada ramai yang terlibat dalam latihan 2013 dan 2014 tu ada sama-sama jadi sebab itu kita tengok dalam operasi hari yang pertama tu, 173 orang uh, pendaki dan juga mereka yang bertugas di atas tu diturunkan dalam masa 19 jam sebelum 24 jam lagi terdapat turun semua tu hari yang kedua bila mencari Selamat bila kita jumpa yang mayat-mayat ni kita nak buat turun itu pun kita jumpa yang sebelas tu dalam masa yang singkat hmm. dan kita dah boleh buat turun tetapi yang, yang melambatkan itu ialah prosesnya buat turun dan uh, helikopter susah nak datang untuk mengambil uh, mereka tu dan bila kita nak buat turun dengan turun yang kaki itu memakan uh, masa yang panjang itu yang dua hari kita terpaksa gunakan untuk buat turun hmm. jadi uh, ini memberi gambaran bahawa latihan yang kita buat itu memang berkesan dan memang hmm. pasukan penyelamat ini bersedia untuk menghadapi keadaan yang sedemikian Baik, uh, saya nak tanyakan kepada kedua-duanya. Uh, dalam kejadian Jumaat lepas tiada amaran awal diberikan dan kerajaan baru-baru ini sedang menimbangkan untuk memujudkan pusat pengawasan gempa khususnya di Sabah. Uh, dan kita juga mahu dapatkan kepakaran daripada luar negara yang sering menghadapi gempa bumi seperti Jepun dan uh, apa tu Indonesia mewujudkan prosedur operasi standard dan sistem evakuasi. Adakah pusat pengawasan gempa itu perlu dan boleh berfungsi dan bagaimana pula dengan uh, kepakaran dari luar negara adakah hmm. itu sudah pun berjalan sebenarnya uh, okey mungkin saya boleh jawab uh, saya nak balik-balik kepada gempa bumi apakah kita telah bersedia atau tidak dahulu uh, sebenarnya gempa bumi yang berlaku pada 5 Jun agak luar biasa kerana dekat dengan gunung dan apa yang berlaku uh, kematian adalah di puncak gunung kalau dia berlaku dekat Ranau, uh, pengalaman dah banyak sebab pengalaman untuk uh, menyelamat uh, gempa memanglah banyak, biasanya yang terlibat dengan bangunan runtuh dan sebagainya. Tetapi di puncak gunung, jadi kita apa yang berlaku, sebenarnya gempa itu sendiri bukanlah sesuatu yang berbahaya. Gegaran yang dihasilkan oleh gempa itulah yang menyebabkan kerosakan dan kematian. Uh, gunung ini terdiri daripada batuan granit yang tegar. Gegaran dia sedikit luar biasa walaupun dengan magnitude yang uh, 5.9 dan gegaran itu telah menyebabkan ratusan batuan runtuh. Seolah-olah seperti gunung itu runtuh dan runtuhan batuan inilah yang menyebabkan kematian dan kerosakan. So, kalau kita bercakap pasal rescue di puncak gunung Rescue yang kita harapkan bagaimana nak rescue kejadian-kejadian uh, landslide atau jatuhan batuan. Berbalik pada so soalan yang ditanya. Yeah. Pusat Pengawasan Gempa. Um, sebenarnya tak? Malaysia telah mempunyai beberapa jabatan teknikal, jabatan Meteorologi Malaysia yang membuat pengukuran gempa. Kita ada rangkaian pengukuran gempa yang banyak. Jabatan Mineral dan geosain mempunyai pakar untuk mengkaji sesak aktif dan juga mengkaji uh, tanah runtuh dan sebagainya. Kita mempunyai jabatan uh, perparitan dan saliran yang mengkaji tentang peristiwa banjir, pengukuran kejadian banjir. So, data teknikal berlebihan pada saya. Apa yang kurang ialah Bagaimana data teknikal ini boleh diterjemahkan kepada data awam bagi membolehkan uh, polisi dibina dengan baik bagi membolehkan kesedaran masyarakat dipertingkatkan bagi membolehkan tindakan-tindakan penambahbaikan atau pengurangan risiko bencana dilakukan. So, kita kekurangan kumpulan yang boleh menterjemah dan menyampaikan maklumat ini kepada masyarakat dan juga kerajaan. Jadi pada saya uh, ini satu saranan yang baik tetapi bukan bukan satu jabatan kerajaan yang baru yang melakukan perkara seperti JMG JMM buat tetapi satu pusat yang uh, mempunyai pakar Uh, tak perlu pakar dari luar pada saya kita hmm. telah mempunyai pakar dekat dalam dan pakar ini kan kadang-kadang kita boleh pinjam daripada satu dua jabatan ini satu dua orang hmm. dan mereka akan menggunakan data sedia ada memproses menyediakan peta bencana menyediakan peta uh, maklumat-maklumat untuk orang awam uh, pergi turun padang uh, membuat program of course bersama-sama dengan uh, uh, majlis keselamatan negara saya tak katakan bahawa Majlis Keselamatan Negara tidak melakukan fungsinya tetapi Majlis Keselamatan Negara ialah uh, mempunyai peranan yang luas. Baik. Bukan setakat bencana alam saja tetapi banyak isu-isu keselamatan dan mereka adalah badan tindakan teratas kerajaan. Mereka perlu sokongan uh, sama ada sokongan teknikal ataupun sokongan daripada pusat tadi. Jadi apa yang Datuk ingin lihat, uh, seperti yang uh, Profesor katakan tadi, kita sudah pun mempunyai jabatan-jabatan yang mempunyai akses kepada maklumat ataupun data-data yang boleh diterjemahkan kepada uh, orang awam. Apa yang Datuk ingin lihat dari segi pendidikan kepada orang awam agar kita lebih peka dan tahu dan tidak terpengaruh dengan unsur-unsur uh, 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 dalam uh, penipuan ataupun perkara tidak betul dalam media sosial berkenaan yeah. dengan bencana ini? Ya yeah. Kalau saya boleh start, saya sambung dengan apa yang Prof sebut tadi mm. itulah. Uh, i think ada banyak kebenaran yang uh, Prof cakap satu nya ialah bila buat kajian-kajian ni semua kebanyakan ni lakukan di universiti oleh pakar-pakar penyelidik yang ada tapi soalannya ialah selepas kita dah lakukan penyelidikan dah buat kajian dua paper dah prepare mana paper tu bagi Sejauh mana paper itu datang pada kami yang operating on the ground. Sedangkan kami bila operate on the ground, kalau macam di uh, Kinabalu uh, sekarang dia dalam operasi mencari dan menyelamat, daripada hari jemaat sudah sampai ke hari Selasa semalam, uh, kami habiskan masa di, uh, di, uh, di, uh, mencari dan menyelamat on the ground. On the ground operation. But, bila nak me menterjemahkan penemuan-penemuan perkara-perkara uh, baru, penemuan-penemuan yang di kajian yang dibuat itu, ini kami memerlukan sokongan. Hmm. Jadi kalau kajian yang dibuat itu digunakan untuk sebagai rujukan di library saja, hmm. amat merugikan. Because implementer ni dia tak dapat access, dia tak dapat gunakan benda tu. So ini yang saya rasakan uh, penggunaan atau share uh, maklumat yang ada itu dengan uh, implementer ni uh, musahak. Jadi saya tengok sekarang, tapi Alhamdulillah lah sekarang saya tengok ada banyak dah usaha-usaha yang nak mencantumkan kedua-dua ni uh, hmm. sekali. Khususnya saya tengok bila uh, apa, uh, uh, penasihat sains pada yang membuat Perdana Menteri, uh, dia telah selepas banjir di Kelantan hmm. baru ni dah mula buat kajian-kajian yang mereka dapati dan ajak dengan MKN sekali kita join sekali penemuan yang mereka berkongsi dengan pengalaman dengan maklumat mereka dengan majlis keselamatan negara dan mereka juga nak ingin mendapatkan maklumat daripada majlis keselamatan negara pula bagaimana uh, berlaku bencana banjir pada ketiga itu jadi untuk memantapkan kajian mereka lagi jadi dua-dua belah -dua pihak dapat uh, input dan uh, boleh uh, lebih uh, cekal lah dalam kita menghadapi bencana ini so I think hmm. dalam isu gempa dan lain-lain bencana pun, inilah pendekatan yang terbaik yang kita hmm. uh, boleh lakukan. Dan kalau saya boleh menjelaskan sedikit kita tak, tak boleh asingkan gempa bumi, tanah runtuh uh, banjir uh, ke, uh, kita patut melihat ini, ini sebagai bencana alam sebab dia saling kait, berkait uh, gempa menyebabkan tanah runtuh, banjir uh, tanah runtuh menyebabkan banjir uh, banjir banji lumpur dan sebagainya hmm. so kalau ada pusat yang boleh melihat keseluruhan dan memberikan saranan jangka pendek dan jangka panjang hmm. kita akan bergerak ke hadapan baik terima kasih kepada kedua-dua ahli panel kita semoga selepas ini kita mempunyai satu titik pertemuan di mana semua agensi dan ahli akademik boleh bekerjasama untuk memperbaiki tahap kesiapsiagaan kita terima kasih yeah. sekali lagi kepada Datuk Muhammad Tajuddin Abdul Wahab dan Profesor Emeritus Datuk Dr. Ibrahim Komo kerana sudi meluangkan masa bersama kami malam ini. Dan buat makluman penonton, soal jawab akan berehat sementara mulai minggu depan dan sepanjang bulan Ramadan kami akan kembali bersiaran mulai 5 Ogos 2015. Dengan itu, saya Nozi Pak Wancik. Salam hormat dan salam